السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أستغفر الله العظيم إن الله غفور رحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون أن ينحضر Pada malam yang mulia ini Seawalnya saya berpesan di saya juga Tuan-tuan, puan-puan hadirin hadirat Yang dirahmati Allah Marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Dengan sebenar-benar takwa Kerana berjayalah orang-orang yang bertakwa Semuliakan Tuan Imam, Tuan Tuan Bilal, Tuan Tuan Ahli Jawatan Kuasa Masjid Seterusnya Tuan Tuan, Puan Puan Muslimin, Muslimat, Hadirin, Hadirat Mudah-mudahan dirahmati Allah Alhamdulillah tumpah alhamdulillah kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah. Dan pada malam yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala masih lagi mengizinkan kita untuk kita hadir ke masjid. Dan alhamdulillah telah pun kita melaksanakan solat maghrib secara berjamaah dan seterusnya insyaallah kita akan menyambung kembali kuliah pengajian kitab kita. Itulah kita menggunakan kitab Aqidatun Najin fi ilmi usuluddin Dalam membicarakan berkaitan dengan akidah Dan insya Allah kita sambung pada muka surat yang ke-22 Iaitu pada menyatakan sifat yang wajib bagi Allah Masih lagi duduk pada sifat yang wajib bagi Allah Sifat yang ke-6 Cuma sambungan pada perbahasan Iaitulah perbuatan Allah Ha, berada duduk di Baris yang ke muka surat 22 tu Duduk di baris yang ke-6 Yang ke-5 dari bawah Itu mula baris yang ke-5 tu Duduk di ujung lah Maka wajib kita iktiqatkan Sekalian perbuatan itu Allah Sekalian perbuatan itu Allah Ta'ala jua yang mengeluarkan Baik, jadi kita sambung situ Itu pada muka surat yang ke-22 jadi, sebelum kita sambung, kita mulakan dahulu majlis ilmu kita dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Jadi kita sambung pada muka surat 22 baris yang ke-5 atau 6 lah dari atas. <tik> wa qala al muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fi darain amin amin Allahumma amin. <tik> Maka wajib. Jadi kita baca sebelum ini eh, sifat yang wajib bagi Allah wahdaniyah <tik> esa. <tik> Jadi dimasukkan sikit berkaitan dengan perbuatan Allah. Jadi nak sebut di sini bahawa segala perbuatan ya, uh, Iaitulah tunggal Ia datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Yang bersifat Maha Esa nah, Nanti kita akan bicara pada perbuatan ni Perbuatan Allah ni secara lebih detail Untuk kita nak melihat bagaimana pandangan kita Ahli Sunnah Wal Jamaah Pada perbuatan Allah ni maka wajib kita i'tikadkan sekalian perbuatan itu Allah Taala jua yang mengeluarkan daripada adam kepada wujud daripada tak ada kepada ada daripada belum ada ni menjadi ada itu dari perbuatan Allah <tuh>. padahal tunggal ia yang disebut tunggal sama ada ia baik atau jahat <tuh>. nah ya mana ia perbuatan Allah Nah, umpamanya Allah Subhanahu Muhammad Allah menciptakan malaikat. Nah, malaikat itu baik. Malaikat itu la ya'sun Allah wa yaf'aluna ma yumarun. Tidak pernah ingkar kepada Allah la ya'sun Allah. Ma atah apa yang Allah perintah pada mereka wa yaf'aluna dan depa buat ma yumarun apa yang diperintahkan ke atas depa. Kemudian Allah mengadakan juga musuh bagi manusia ya. Ha, iaitu ketuanya iblis syaitan kan? maka diciptakan oleh Allah walaupun Allah Subhanahu Muhammad iblis syaitan ni sifatnya kufur yang disebut wa kana minal kafirin ketika mana Allah perintah kepada iblis untuk apa tu sujud ataupun beri penghormatan kepada Nabi Adam Wa idh kunna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan kenanglah ketika mana Allah berfirman kepada para malaikat wa idh kunna lil malaika isjudu li adam. Sujudlah kamu, sujud di situ dalam ayat tersebut menggambar pembawa maksud bukan sujud ni sujud hamba kepada makhluk kepada khaliq dah. Sujud di situ membawa maksud hormat tunduk ha, memberi penghormatan kepada nabi Allah Adam alaihi salam jadu semua pakat tunduk patuh belakang illa iblis melainkan iblis aba enggan wastakbar sombong wa kana minal kafirin Golonglah iblis golongan yang kufur kafir kerana ingkar apa e, tu tidak akur pada perintah Allah untuk patuh ataupun tunduk beri hormat kepada Nabi Adam kerana iblis berasa sombong tadi tu takabur. Ha, pasal dia berasa dia lebih hebat daripada Nabi Adam. Ha, kerana pada perkiraan dia dari sudut penciptaan dia ya lebih hebat. Kerana dia cipta daripada api ni. Ha, qala qatani min nar. Engkau cipta aku daripada api. Wa qala qatahu min tin. Engkau ciptanya Nabi Adam daripada tanah. Jadi iblis berasa dia hebat lagi sebab itu dalam kehidupan kita umat manusia ni tidak boleh berasa hebat. Ha, kalau dia berasa hebat dengan apa yang ada pada diri dia baik ilmu dan segala apa yang ada kuasa, pangkat, darjat maka uh, sifat yang ada pada dia tu berasa hebat dengan segala yang ada ni maka lebih kurang sifat dia dengan iblis wal a'yadu billah. Ha, kalau pada sisi ilmu sedangkan ilmu tu apa Uh, yang Allah kurnia kepada manusia ni sikit ya. Wa ma utitu ilmi illa qalila. Tidak aku beri kepada ilmu ni kepada manusia uh, illa qalila melainkan sedikit ya. Ha. Uh. Jadi kita tak boleh berasa hebat dengan ilmu Ilmu yang kita ada Boleh jadi orang lain lebih lagi ha, <coughs> uh, Hanya yang kata berasa-berasa ni kita sendiri yang berasa Boleh jadi kerana kita duduk mengaji-mengaji ni Daripada Allah Muhammad Uh, dari sudut kelulusan lah nah. BA, kemudian master, kemudian PhD kita berasa kita lah lebih alim Wal'iyadzubillah uh. Kerana dengan berasa-berasa gitu adalah sifat yang Allah rakamkan dalam ayat tadi Wa kafirin, sifat iblis Ha, uh, kerana dia berasa hebat Perkiraan dia, dia berasa lebih lagi dari Nabi Adam ha, uh, dia, Sifat berasa lebih-lebih ni tak boleh Sepatut kita berasa Allah M. Muhammad Tawadok rendah diri rendah diri nah ha, walaupun tuk-tuk guru yang mengarang kita kalau kita tengok pada mukadimah kitab ni dia merendah diri tuk-tuk guru ni dia kata dia tak layak nak karang kita ha kerana atas kehendak daripada masyarakat lah nah ha, maka dia terpaksalah karang sebagai nak mengeluarkan daripada kejahilan kepada apa itu ilmu itulah ha, nak keluar daripada jahil menjadi yang yang berilmu Baik. Jadi yang keluar daripada Adam kepada wujud ni daripada tak ada menjadi ada Allah. Baik ia disebut tadi pada hatu ia sama ada ia baik. Tu. Nah, baik-baik tadi disebut contoh baik seluruhnya malaikat. Allah mesti nama Muhammad. Kemudian yang kata buruk-buruk oh jahat-jahat ni Allah mesti nama iblis syaitan. Dak, jahat-jahat ni kau ni. Dan jahat mana dia tak ada baik. Kalau manusia ia ada belakang. Ada yang baik, ada yang jahat. Kalau dia ikut uh, Allah Subhanahuwataala, ikut syaitan jahatlah dia. Ha. Kalau ikut apa yang dibawa oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam, baiklah dia. Kan ha, gitu. Dan makna baik itu iman dan taat. Makna baik tadi ni beriman dan taat. Tu, taat kepada Allah. Iman tu Allah Subhanahuwataala Muhammad dalam erti kata keimanan tu yang dalam hati, kos, kosak dalam hati tu. Taat iaitu patuh. Kepatuhan kita kepada perintah Allah lebih kepada daripada ayat Quran mari sebut wa amilus salihat mengamalkan apa melaksanakan amal soleh mari ayat kan ayat yang mencita orang-orang yang berjaya nanti di hari akhirat umpamanya ayat 25 dari suratul baqarah wa basyiril ladina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min anhar dan khabar berita gembira kepada orang beriman aman wa basyiril ladina amanu wa bima wa amilus solihat dan ber, yang melaksanakan amal soleh. Anna lahum bahwa sungguhnya bagi mereka jannatin tajri min tahtiha anhar beroleh syurga yang mana di bawahnya mengalir sungai-sungai. Jadi diikat bukan hanya senya amanu bukan senya beriman dah. Tapi tak ada amal soleh. Bukan hanya senya ada amal soleh tak ada iman yang ada yang hanya ada amal soleh tak ada iman ni disebut munafik pura-pura. Ha. Dia ya, tak ada iman lah hati ni tak suka tapi kerana terpaksa ni supaya orang nampak dia Allah mesti Muhammad orang beriman maka dia semaya Bulan Ramadan dia puasa tapi dalam hati tak suka. Ha ni kita tak boleh nak um, apa kita tak boleh nak hukum lah kita tak boleh nak letak label. Masuk mu ni munafik tak boleh. Pasal benda munafik ni hati tak nampak. Kalau kita boleh nak berlapik boleh sikit berlapik apa dia mu ni ada sifat munafik apa contoh dia suka menipu kan ayatul munafiq salasa idza haddasa kadzaba wa idza waada akhlafa wa idza tumina qana tanda-tanda munafik tu tiga apabila bercakap dia berdusta apabila dia uh, berjanji dia mungkiri apabila diberi amanah dia khianati maka dia ni jenis suka menipu tak. kita kata mu ni uh, ada sifat munafik dah apalah Pasal kita nak sebut sifat yang ada pada dia tu Ada sifat munafik Tapi kalau kita nak ukur dia muni munafik Tak boleh lah Pasal hak munafik tu Kerana kepura-puraan tu duduk dalam hati kita Tak boleh nak tak boleh nak nilai ha, tu. <coughs> kalau dia aman wa amilus solihah Dia beriman Dia kata dia beriman ha, Nama pun Nama pun molek Nama Islam ha. Kemudian amalu am, Amilus solihah, amal soleh tu tak tak tahu mana, tak buat. Allah s.w.t, Muhammad Semayang pun ada tangi semayang Ada tangi tak semayang Puasa pun sama Maka orang ni digelar dia fasik Asi pelaku maksiat Kategori orang ni Allah s.w.t, Muhammad Nanti di hari akhirat dihisap Maka banyak dosa dia Nah, Boleh jadi kerana dia tinggal semayang Besar dosa tu kan ha, Tinggal puasa Dan macam-macam lagi lah maksiat yang lain Maka boleh jadi banyak dosa dia Banding dengan kebaikan dia Kebajikan dia Maka orang ini awal dahulu akan dimasukkan dalam neraka kerana Allah SWT Muhammad dosa-dosa dia. Akan diadab dulu dosa-dosa dia. Habis selesai dosa-dosa dia, barulah dia keluar. Dia dikeluarkan juga. Pasal ada iman. Ada sekelumi iman dalam hati dia. Maka orang ini tidak kekal dalam neraka. Orang ini ada masa akan diadab dalam neraka. Boleh jadi satu hari. Itu. Boleh jadi tiga hari. Boleh jadi seminggu. Kita tersebut panjang-panjang lah. Pasal sehari akhirat tu seribu tahun dunia. Kalau kata sari akhirat Kalau kata diadak sari akhirat Kul iyadubillah Umpama dia berasa diadak satu hari tu Dia berasa Merasai ke seolah-olah Kehidupan di dunia tu Kalau diadak sari tu berasa hidup dunia ni Seribu tahun Nah Kita hidup dunia ni Lama mana je tak sapa pun Seratus tahun tak. Adalah orang yang Allah beri panjang Usia dia ada seratus lebih tahun tapi goliknya Baina sitin wa Antara 60 ke 70 tahun Umur umat Muhammad Ada yang awal Kemudian ada yang panjang gitulah. Ha, cuma goliknya 60 ke 70 tahun Biasa Lagu tu umur Baik Jadi umur 60 ke 70 tahun Kita ambil perkiraan 60 ke 70 tahun Maknanya Dalam kehidupan di akhirat Hidup dia dalam dunia ni Sepanjang hidup di dunia ni Di hari akhirat ni Baru sepagi ya Atau sepetang ya Ah begitu dalam ayat surah naziat kaannahum yawma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan aw duha oh, nanti di hari akhirat tidaklah dia merasakan kehidupan di dunia nu bila dia duduk di hari akhirat nu dia berasa hidup hari akhirat nu sepanjang hidup dunia seumpama hidup di hari akhirat ashiyah sepetang aw duha atau sepagi mana sepanjang hidup dunia ni 60 tahun di akhirat baru sepagi 3 4 jam 5 jam au duha petang tiga empat jam Audhuha, pagi lebih kurang hmm. panjang umur sikit pagi ha. pendek sikit petang lebih kurang gitu jadi kalaulah sekiranya diazab satu hari di hari akhirat tu wal mana dia berasa dalam hidup duduk di dunia ni seribu tahun <tuh> kalau orang tu nak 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 dinisbahkan kalau kata sehari akhirat kena azab makna nisbah dunia ni dia kena azab di dunia ni dia kena siksa di dunia ni seribu tahun sepanjang-panjang seribu tahun tu disiksa wala iya zubillah ha <tuh> tu kalau sehari kalau seminggu kalau sebulan kalau setahun wala ya zubillah baik <tuh> jadi dan murad yang dikehendak daripada jahat itu kufur dan maksiat dan sama ada perbuatan itu zahir keluarnya daripada manusia atau lainnya dan sama ada perbuatan itu ikhtiyari ikhtiyari ini yang yang dimahu oleh manusia sendiri yang dipilih oleh manusia kemahuan sendiri atau ittirari terpaksa bersalahan kata mu'tazilah Okay, ini pandangan kita ahli sunnah wal jamaah baik yang baik maupun yang tidak baik. Nah, semuanya adalah daripada Allah belaka. <coughs> Berbeza pada pandangan Mu'tazilah. Baik, pandangan Mu'tazilah pula bagaimana? Bahawa hamba itu yang menjadikan perbuatan dirinya yang ikhtiari dengan kudrak yang dijadikan dia oleh Allah Ta'ala pada dirinya. Maka Mu'tazilah kata yang menjadikan perbuatannya yang bersifat ikhtiar, bersifat pilihan dia, dia boleh pilih, dia boleh boleh nak buat ni, nak tinggal, apa baik nak buat, apa jahat nak tinggal, atau dia pilih nak buat nak tinggal yang baik, nak buat yang jahat, pilihan dialah. Maka letak atas pilihan dia. Dengan kudrah kuasa yang dijadikan oleh Allah Taala pada dia, kuasa yang Allah beri kepada dia. Maka sebab membawa mereka itu akan katanya demikian itu supaya jangan dinisbahkan kejahatan itu kepada Allah Ta'ala. Dan kerana mengambil dari mereka itu dengan iman Allah Ta'ala suratul mu'minun ayat 14 Fatabarakallahu ahsanul khaliqin Maha suci Allah Ta'ala Tuhan yang terlebih baik daripada segala orang yang orang yang menjadikan khaliqin. Baik. Maka menunjukkan ayat ini atas berbilang-bilang orang yang menjadikan Dan atas keadaan Allah Ta'ala itu yang terlebih baik daripada segala yang menjadikan baik. Maka kita jawab, ini dijawab pada pandangan ini Kita jawab daripada mereka itu dengan bahawa se-ahsanu itu diambil daripada al-hasanu Dengan makna mengetahui Dan al-khaliqin diambil daripada al-khalku dengan makna takdir Maka Allah maknanya Maha Suci Allah Taala Tuhan yang terlebih mengetahui bagi segala orang yang mengira dan mentakdirkan. <coughs> maka Allah maknanya uh, maka telah menyabit oleh mereka itu ada yang bersekutu bagi Allah Taala pada menjadikan. Maka nak sebut tadi tu menyabit pada Mu'tazilah uh, apa itu bersekutu bagi Allah Taala pada menjadikan menjadikan hak, bu, hak yang tak baik tadilah maka Allah mereka itu seperti majusi <tuh> sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al qari al qadariyatu majusu hadhil ummati fa in maridu fala ta'uduhum wa matu fala tashhaduhum rawahu abu daud al hakim bermula qadariyah itu majusi umat ini hadhihi ummah fa in maridu fala ta'uduhum uh, jikalau sakit mereka itu fa in maridu jika mereka sakit fala ta'uduhum maka jangan kamu ziarah akan mereka itu wa imatu im jikalau mati mereka itu fala tashaduhum maka jangan kamu hadir akan jenazah mereka itu fala tashaduhum jangan kamu menyaksikan jenazah tu hadir untuk jenazah tu baik nah, ini pandangan uh, qadariyah ia menyabitkan apa uh, perbuatan hamba itu dalam menjadikan itu bersekutu dengan Allah. Yang kita bicara dulu kan e, uh, wahdaniyah pada afal, nah, pada perbuatan esa perbuatan Allah. Ia tak leh ada sekutu. Karena <coughs> segala berlaku dalam Allah Subhanahu Wa dalam kehidupan ni, dalam dunia ni, semuanya adalah dengan perbuatan Allah. Ha, kudrah iradah kehendak dan juga uh, perbuatan daripada kuasa perbuatan daripada Allah Subhanahu wa taala belaka nah ya yeah. umpamanya nikmat Allah beri nikmat tu hujan nikmatlah kemudian Allah tu azab juga kan ha nah, tak boleh kita kata oh azab ni bukan daripada Allah kerana tak ada nisbah hak tak baik kepada Allah nah, kalau kita kata lagi tu maka tak betul. Takkan hak amari bencana tu apa azab tu daripada mana azab tu mari kan ha, maka tu dini uh, dinisbah itu bukan kata tak boleh ya maka hak nisbah yang sebenarnya seperti mana yang uh, pandangan ahli sunnah wal jamaah lah kan benarlah kita sebut bila kita dalam keadaan hari ni hak masalah ni kita sebut ya, eh, macam kita hak cakap apa yang baik daripada Allah apa yang kurang lemah salah silap daripada diri aku hakikatnya Allah ha, hakikatnya daripada Allah kan ha, hakikatnya daripada Allah hakikat dalam apa tu dalam terjadinya ha, dalam takdirnya sesuatu tu hakikat daripada Allah baik yang baik ataupun yang yang tak baik kan ha, baik yang berupa nikmat ah ha, baiklah nikmat-nikmat ni atau yang berupa azab kan ha, kalau tak boleh dinisbahkan kepada apa tu yang kata hak tak baik ni Maka hanya ada syurga saja. <coughs> Neraka tak ada lah. Ha. Karena bila sebut mari neraka tu, mari keras, kasar. Ha. Mari azab lah. Ha. <tuh> Maka bila nisbah dengan azab ni baik tak baik. Ha. Maka semuanya Allah SWT Muhammad adalah dengan kehendak dan kudrah dan iradah daripada Allah belaka. Mana nisbah kepada Allah belaka lah. <tuh> semuanya menjadikan tu adalah Allah SWT hakikat tu hakikat sebenar. Baik. Maka bermula qaul yang dipilih bahawasanya mereka itu tiada harus kita kufurkan. Baik. Pandangan yang dipilih muktamar dalam meletakkan siapa ni Mu'tazilah tadi ni dalam meletakkan bahawa yang uh, menjadikan perbuatan dirinya Ikhtiari itu dengan uh, Kudrah yang dijadikan oleh Allah dia sendiri. Nah, pada dirinya maka kita tidak kufurkan mereka ya dan jikalau berkata mereka itu uh, hamba itu yang menjadikan perbuatan dirinya sekalipun kerana mereka itu membenarkan bahawa hamba serta iradatnya dan kodak itu makhluk bagi makhluk bagi Allah ya makna pada diri kita ni kalau kata kita tak boleh meletakkan kufur lagi lah. Melainkan seperti majusi tadi, kodariah tadi. Kerana menyekutukan. Bersekutu. Ha ni dak lagi hak ni dalam erti kata dia meletakkan hanya dari sudut uh, syarihi dia hak jahat ya. Nah, hak jahat dia tu dirujuk kepada uh, makhluk. Kerana dia meletakkan bahawa nisbah kejahatan itu, kejahatan itu tidak boleh dinisbahkan kepada Allah. Jadi hanya dari sudut Allah Subhanahuwataala kejahatan sajalah yang dinisbahkan kepada uh, manusia semata. Ha pada di sisi bagaimana kudrah iradah yang Allah beri kepada manusia yang boleh ikhtiari dia dia boleh buat pilihan nah kudrah ada pada dia iaitu boleh kita boleh bergerak ni ya yeah. segala hak ada batang tubuh ni kemudian iradah hak dia berkehendak dia nak berkehendak Allah Subhanahuwataala Muhammad nak melaksanakan solat ke dia nak meninggalkan solat iradah diri dia dia nak dia nak puasa dia nak tinggal puasa dia nak buat maksiat iradah kehendak diri dia dengan kudrah yang Allah beri. Mana ia letak juga segala kudrah iradah yang ada pada diri dia itu adalah yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ha tu. Bukan yang meletakkan hanya pada sisi makhluk semata dah. Ha hanya letak nisbah pada jahat hak hamba tu buat. Jadi tidak lagi kita tidak lagi mengkufurkan pandangan uh, Mu'tazilah ni. Baik. Dan sebab menanggung mereka itu atas kata yang dimiliki itu takut jahat dinisbahkan maksiat dan kufur itu kepada perbuatan Allah. Kerana ia yakni Tuhan yang amat besar yang layak bahawa dibangsakan kepadanya akan yang jahat-jahat. Dan eloklah kita nisbahkan kepada hamba. Maka hamba itulah yang berkendak akan dia dan yang menjadikan dia dan tiada berkendak akan dia oleh Allah Ta'ala. Dan tiada menjadi ia akan dia. Dan nak sebut bahawa yang berkendak kepada kejahatan di sisi hamba tadi tu hamba yang ikhtiari tadi tu hanya pada sisi hamba hamba yang buat pilihan jadi tidak layak untuk dinisbahkan kepada Allah baik kemudian dan sungguhnya Allah Taala berkehendak ia akan taat daripada orang yang asi orang yang melakukan maksiat dan berkehendak ia akan iman daripada orang yang kafir tapi buat mereka itu akan kejahatan maka lari mereka itu daripada yang jahat Maka jatuh mereka itu dalam yang terlebih jahat iaitu bahawa berlaku dalam milik Allah atas menyalahi kehendaknya dan iaitu batil kerana sesuatu yang jahat itu jikalau daripada perbuatan hamba yakni jikalau ditilik jauh perbuatan itu dengan usaha hamba adapun jikalau ditilik daripada pihak perbuatan Allah dan kehendaknya maka segalanya itu baik baginya dengan dalil firman Allah Taala la yusalu amma yaf'alu wa hum suratul anbiya ayat 23 yang kamu tanya daripada barang yang ia berbuat Dan segala mereka itu yang ditanyakan Segala perbuatan mereka itu Jangan ditanya akan perbuatan Allah nah, ha, Jangan ditanya Baik, buruk, apa semua ni Jangan ditanya La yus'alu amma yaf'alu wahum yus'alun Ditanya pada sisi makhluk ha, Pada sisi perbuatan Perbuatan hamba ni <coughs> Baik Jadi di situ titik letak dia <coughs> Ya Kemudian datang firman yang kedua surah as-saffat ayat 96 wallahu khalaqakum ma ta'malun dan bermula Allah Taala yang menjadikan kamu dan akan barang yang berbuat oleh berbuat oleh kamu. Wallahu khalaqakum dan Allah menciptakan kamu ma ta'malun dan apa yang kamu buat. Ha tu, ha ni nak sebut bahawa lah Allah cipta kita dan apa yang kita buat. Cuma Allah mesti nama Muhammad pada sisi makhluk ni pada sisi hamba ni kita ditanggung salah bagi kesalahan yang bersifat ikhtiari atas diri kita ditanggung salah hmm. umpamanya tadilah kita sebut kita diwajibkan semayang lima waktu kemudian hak tu ikhtiari kita kita nak semayang ke tak si semayang ke maka kita umpamanya memilih tidak tak si semayang tak, tidak semayang tidak mau semayang Maka kita ditanggung salah dosa atas diri kita Dosa-dosa ha, ditanggung atas perkara ikhtiari Tidak ditanggung atas perkara itirari yang terpaksa hmm. ya, Yang terpaksa ni tak ada ditanggung lah ha, Baik itu dari sudut umpamanya kalau kata meninggalkan semayang Kerana uh, perkara lemah pada mak hamba nah. ha. Umpamanya hmm. <coughs> uh, disebut nas hadis yang menjelaskan qadha semayang yang ditinggalkan secara tidak sengaja kan fal yusalliha idza zakaraha maka semayanglah kamu bila mana kamu ingat bila mana kamu jaga sedar tak maka ia tidak ditanggung salah bila lupa kerana sifat manusia lemah lupa ungu ha sedar-sedar ingat-ingat sedar-sedar ni kata ingat ni kata eh tadi dak mayasa betul maghrib dah ada. Tadi tak mayah Ingat tu masa ingat masa sedar tu dah masuk maghrib dah. Jadi masa ia lupa tu tidak ditanggung salah. Karena sifat lemah ada pada manusia tu. Ada disebut tadi ni. Hmm. Atau tidur tidur tidur. Ya. Tidur tidur ni tak jaga sungguh. Orang bodoh keju dia pun tak jaga. Nah, ia tidur pukul tiga petang. Jaga-jaga tu betul-betul jaga kali pertama pukul 8 malam. Asar tu lepas dah. Kan? Ha. Kerana boleh jadi penat sungguh. Dia tidur dalam waktu zuhur. Tak tangguh salah. Ha? Melainkan dia tidur dalam waktu asar baru tangguh salah. Dia tidur pukul lima. Uh, lima suku. Nah. Asar masuk dah. Kerana ada masa yang boleh dia. Masa asar yang boleh dia semayang. Tapi dia melengahkan. Itu ha, salah. Hak ni dia tidur sebelum asar. Sebelum asar, aku tiga lah. Kita bagi contoh betul dah. Aku tiga, tidur. Jaga-jaga pukul 8 malam. Nah, no. Ha ni ha asal dia dak semayan tu tidak ditanggung salah kerana bukan dia apa tu sengaja-sengaja untuk tidak bangun. Melainkan dia sengaja untuk tidak bangun, dia jaga dah celak uti mata tengok jam, oh kunam petang. Oh tak apalah maghrib lah ni 7.36 lambat lagi sejam lebih lagi tidur pula. Ha kerana dia jaga dah dalam waktu asar, dia tidur sambung habis waktu asar, ha ni baru ditanggung salah. Hak tak ditanggung salah Tidur pukul 3, Jaga-jaga pukul -jaga 8 malam asah habis waktu Nah Maka orang ni Nabi suruh juga Fal yusalliha iza zakaraha Maka semayang juga ni Bila mana kamu jaga Semayang Hak asa tadi hmm. Tidur. Tidak ditanggung salah hmm. Tidur kau Haa <Nah. tidur> Kerana atas tidur tadi tu Kelemahan atas kita lah Kita tak ada orang nak kejut Kemudian betul tak terjaga. Yang macam apa pemuda Ashabul Kahfi nah, Kan? Ditidurkan Allah selama 309 tahun. Oh lama tu. Tapi pemuda Ashabul Kahfi ni dia walaupun tidur dia ratus tahun. Tapi Allah jadikan panjang tidur tadi tu tidak bertambah pada umur dia. Malah dia pun jaga-jaga dia berasa dia duduk bertanya antara puak dia ni Ha? Ada riwayat kata tiga dalam Quran. Saya kulu na salah satu Robiyum kalbuhum, saya kulu na kom satu sadisum kalbuhum rajman bil gaib, saya kulu na sabatun wasaminum kalbuhum. Ada tiga pandangan situ. Ada kata tiga orang, ada kata lima orang, ada kata tujuh orang. Tak pola. Pasal lah ayat tu pun sebut kur Robiyah lamu bi indatihim. Karena pano pada sisi jumlah tu tidaklah menjadi keutamaan dalam penceritaan ashabul kahfi. Ha, paling utama adalah sikap pemuda ni menjaga keimanan dia. Keluar daripada pada kampung halaman dia nak jaga iman. Begitu kalau duduk di kampung boleh jadi kerana depa ni tak tak amai sikit. ya. Ha, kalau kata masih lagi duduk di situ boleh jadi akan dizalimi, akan dibunuh. Jadi depa keluar nak menyelamatkan diri. Maka dari sudut hukum tu depa dibolehkan ya, untuk keluar pasal Allah Subhanahu golongan yang lemah. Baik. Jadi uh, tidur dia walaupun 300 tahun ni, dia berasa yauman aw ba'dayum. Jaga-jaga ni dia tanya, masing-masing tanya, "Eh kita tadi ni tidur lama mana?" Ada ni jawab, sehari kita tidur ni, sehari ni kita tidur." Seorang ni jawab, "Ba'd ba'dayum, separuh daripada hari." wahar 100 tahun. Mana dia duk main tengok gimari ni kalau kata umur dia menikah, ada mari jadi tua dah, dak. Dia masih lagi usia usia pemuda lagi. Hmm itu antara ajabah kisah ajaib yang Allah rakamkan dalam al-Quran supaya kita melihat uh, dari sudut apa kekuasaan Allah dalam menjadikan nah kekuasaan Allah kudrat Allah <coughs> ia tidak mustahil bagi Allah pada kita pula ni lagu mana orang ni boleh tidur lama dia tidak makan so, selama 309 tahun ni dia tak makan siapa beri apa nama macam mana dia boleh hidup ah itu semua atas Uh, kuasa Allah Subhanahu wa taala ada pelik. Ha, tidak mustahil bagi Allah. Mudah ya bagi Allah. Idza qada amran fa inna ma lahu kun fayakun. Bila mana Allah berkehendak nak menetapkan suatu perkara, fa inna ma lahu maka bahawasanya Allah Subhanahu wa taala berkata kun jadilah fayakun maka jadilah ia. Mudah. Mudah saja bagi Allah. Kita beriman maka melihat kisah-kisah pelik ni kita terima. Ya. Kemudian kita beriman dan kita yakin benar-benar pegang betul-betul. Ha <coughs> benar-benar berimanlah. Hmm dan kita meletakkan bahawa kita ni adalah makhluk Allah yang lemah. Mudah saja bagi Allah ya nak menurunkan azab bala kepada umat manusia yang ingkar kepada kepadanya. Baik. Jadi Allah menciptakan kamu kita wa ma malu dan apa yang dilakukan oleh hamba. Baik. Kata setengah ulama tiada haru bahawa dikatakan Allah Taala berkehendak akan kufur, kekufuran dan zulm, kezaliman dan fis kefasikan. Dan jikalau ia berkehendak sekalipun seperti tiada haru dikatakan Allah Taala menjadikan segala yang luat-luat dan yang keji-keji, kalau yang yang buruk-buruk. <tuh> seperti kera dan babi. <tuh> Melainkan pada tempat mengajar dan belajar Dan jikalau ada ia Tuhan yang menjadikan sekaliannya sekalipun lagi dengan kehendaknya dengan dalil firmannya qurqul قل kullum min indillah kata ulimu, ya muhammad bermula tiap-tiap daripada kebajikan dan kejahatan itu daripada Allah taala takdirnya dan dan jadinya surah an-nisa ayat 70 78 baik maka segala datang daripada Allah belaka tu nah, sebut apa walaupun kata Allah Subhanahu Muhammad uh, yang kebajikan dan juga kejahatan ya maksudnya dari sudut takdirnya lah ya qada qada dan qadar baik uh, khairihi wa syarrihi baik yang baik ataupun yang yang buruk tu baik kemudian mari sebut sikit dan kilah pula bagi Jabariyah pada kata mereka itu bahawa hamba itu tergagah ia atas perbuatan mereka itu seperti bulu ayam yang tergantung pada hawa dan tiada usaha bagi hamba itu pada afannya sekali-kali. ini Baik. Maka bagi Jabariyah ni semua perbuatan itu adalah daripada Allah belaka. Ia tak ada ada pilih pilihan. Ha gitu maksud dia. Maka hasilnya fi'il yang disandarkan kepada hamba itu pada zahirnya tiga qaul. Maka perbuatan yang disandarkan kepada hamba, ya, perbuatan hamba ni ada tiga pandangan. Pertama Jabariyah Hasan ini seperti yang telah lalu sebutnya yang tadi. Sekira-kira sangat taksir sangat kurang mereka itu pada perkataan mereka itu dengan bahawasanya tiada usaha bagi hamba itu pada perbuatannya semua uh, perbuatan hamba ni adalah daripada Allah belaka nah, sangat taksir sangat kurang lah mana kata pada sisi uh, apa itu pandangan mereka kemudian yang kedua hak ni hak pertama ni mana semua perbuatan hamba ni adalah Allah belaka hmm. tak ada mari maksudnya pada sisi Jabariah ni tak ada mari hak ikhtiari kan ha. yang ikhtiari tu usaha hamba lah Ya, maksud yang ikhtiar ni ikhtiyari ni Allah semama ini ditanggung salah. Ah e, diberi pahala diberi dosa hak yang perkara ikhtiyari. Baik. Itu pertama, kemudian yang kedua Mu'tazilah mari apa tu atas sikit. Maka telah meyakinkan oleh mereka ikut itu. Maka taksi mereka itu ada kurang juga itu dengan sekira-kira berkata mereka itu dengan bahawa hamba itu menjadikan dia akan fiilnya yang ikhtiari. Maka bagi Mu'tazilah kata Hamba ni yang menjadikan fi'i Perbuatan hambanya yang berbentuk ikhtiari Ikhtiari tu Tidak menjadi masalah kerana Yang terpaksa ni Aduh. Pada sisi Jabariah semua dia Ikhtiari belaka Tergagah belaka yang disebut tergagah tadi Baik, manakala yang ketiga Pandangan kita Ahli Sunnah wal Jamaah Ahli Sunnah Maka lah iktikad mereka itu Pertengahan sekira-kira berkata mereka itu Dengan bahawa Uh, ahli sunnah ni disebut pertengahan antara Jabariyah dan juga Mu'tazilah. <tuh> Bagaimana sekira-kira berkata mereka itu dengan bahawa hamba itu tiada menjadikan ia akan perbuatannya tapi baginya pada fiil itu usaha dan ikhtiar. Tapi baginya pada fiil itu usaha dan ikhtiar. Pada perbuatan itu ada usaha dan ikhtiar. Ada kita sebut tadilah. Ha, hak tersebut tadi Allah mesti Muhammad gini. Bagi Mu'tazilah dia kata apa yang baik daripada Allah, apa yang buruk daripada diri dia. Letak betul-betul diri. Nah. Bagi uh, bagi Ahli Sunnah wal Jamaah lagu ni. Apa yang baik daripada Allah, apa yang lemah, hak silap, salah tu daripada diri kita. Benarlah hak kita disebut yang jadi usaha ikhtiar kita. Hakikatnya datang daripada Allah. Ha, dia berlapik dilapik dengan hakikatnya daripada Allah. Ha, walaupun hak buruk tu. Karena sudah berlaku tu, sudah takdir tu berlaku dah. Hak berlaku dah hak buruk-buruk tubik daripada mulut kita kalau hak kita bercakap. Ha, hak tebik daripada tangan kita. Hak kita menulis ke hak kita buat apa-apa hal zaman ni. Hak masa tu dah berlaku dah. Maka ia daripada Allah. Hakikatnya daripada Allah. Nah, seperti kita sebut contoh tadi lah. Nah, ha, yang lebih besar contoh dia tadi. Nikmat-nikmat nikmat kita dah e, pasti kita akui ia daripada Allah. Yang azab. Ha. Takkan kita kata taklis nisbah kepada Allah azab? Eh, kalau kata azab ni daripada Allah, nampak? ya ha, nampak apa kena nisbah benda hal tak baik ni kepada Allah ni tak tak layak jadi azab daripada siapa nah azab hmm. apa tu bala bencana dia datang daripada Allah jadi hak tu kita boleh nisbah hak tu pasal dia bersifat umum gitu tapi kerana pada sifat diri manusia ni kerana manusia yang menentu pada Allah mesti nama ikhtiar tadi ni pada mu'tazilah meletak hamba ya. Ha, tidak diikat kepada Allah M. Muhammad Uh, perbuatan itu uh, hakikatnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan sebaik-baik pekerjaan itu pertengahan maka disebut oleh musannif bahawa sebaik-baik pekerjaan itu pertengahan. Ha. Oh. Pertengahan ni pertengahan antara Jabariyah dengan Mu'tazilah ni tengah-tengah tu. <coughs> Kalau Jabariyah semua hamba belaka. Eh bukan semua. Semua Allah Subhanahu wa taala Khalid belaka, Tuhan belaka. Hmm. Kalau Mu'tazilah hak berkaitan dengan ikhtiari ya yang buruk-buruk ni hamba kan ha. eh, bukan pada yang buruk lah bila kata mu'tazilah ni semuanya hamba ikhtiari ni hamba belaka baik ahli sunnah wal jamaah tengah-tengah antara tu ha tengah-tengah antara tu dalam dikata tadi lah hakikat hakikat yang baik hakikat yang buruk sekalipun ia daripada Allah dan sebaik-baik pekerjaan itu pertengahan mutawasif Pertengahan iaitu ahli sunnah Kerana bahawasanya keluar ia daripada tahi dan darah Iaitu air susu yang khalis Lagi lazat bagi yang meminum akan dia ha. Nah. Makna daripada Allah SWT Muhammad eh, Kalau kata daripada hak naji ni kan Daripada naji, eh, tahi, darah ha, nah, tu. Keluar juga Allah SWT Muhammad Air susu Allah SWT Muhammad yang bersifat bersih nah. lagi lazat bagi yang meminum akan akan dia. Nah. Mana Allah swt yang keluar daripada manusia lah. Nah. Ada yang bersifat uh, najis tu, tapi ada yang bersifat darah. Nah, Ada yang bersifat susu keluar daripada makhluk lah. Nah. Nah. Kan Allah swt Muhammad kalau kata, uh, yang ini dia keluar daripada uh, makhluk lah kan? dia keluar sama ada daripada uh, min uh, kubul atau dubur kan <coughs> kalau kata manusia uh, manusia yang bersifat uh, melahirkan ni eh, tak? manusia menatang melahirkan dia susu kan <coughs> dia keluar susu kalau yang bertelur nah keluar daripada ayam tak nah, telur ayam telur ayam keluar daripada uh, punggung dia lah kan Ha, keluar daripada tempat najis dia ha. telur tu kita boleh tak boleh makan boleh makan ha tu cuma mari kena basuh ha Biasanya dia keluar daripada uh, Allah mesti lubang najis itulah ha, basuh itu eh, banyak kedai makan uh, Wah. apa Murtabak ke hati canai telok Telok dibasuh ha, Nak beri yakin kepada Allah Muzina Muhammad uh, Pelanggan ha, Dia basuh sungguh jangan Dia keluar banner tu Tapi basuh budak pun Itu ha, tak boleh menipu ha. Menegak uh, doktor uh, Bila kata basuh, basuh <coughs> uh, Supaya keluar daripada Allah SWT Najis lah uh, Najasat perkara yang najis Kemudian keluar juga daripada uh, Tubuh manusia ataupun binatang tadi ni Susu And, Bila susu bersih Bila susu tu bersih macam tadi telur Bila telur tadi Bersih eh? uh, Isi dalam telur tu bersih Bukan kata Oi, keluar uh, Allah SWT Kuk lubang najis tadi ni Dia jadi najis kan hmm. jadi najis bagi itu mari khilaf umpamanya saya dulu kopi Allah mesti nama Taik Musa kan ha. ada yang kata boleh ada yang kata tak boleh ada dua ada pandangan yang kata boleh kerana yang kata tak boleh kerana keluar dari lubang najis yang kata boleh kerana kekal sifat dia sifat dia kopi ha tu kan ha. jadi itu pula ha? Kalau berasa nak makan, ha, pegang hak apa ha, tu. Hak keluar sifat apa kekal sifat kopi dia tu. Kan? Hmm. kopi tu tak kopi dia makan, dia makan kopi tu keluar tu kopi tu juga. Seketu gitu juga. Ha tu pandangan yang kata boleh lah pasal dia tak berubah. Dia proses ini tapi dia tak jadi hacu dia tak jadi tak jadi najis lah pasal dia tetap lagi sebagai kopi. Yang kata najis kerana dia keluar melalui Allah Subhanahu Muhammad najis lah, keluar. Lah. Di sebagai Allah, Najib, ya Allah macam najis, Najih ya? Tai. Ha, tu yang kata tai. Baik. Jadi untuk lebih selamat tak payah makan ha. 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 Melainkan yang, yang yang apa nama yang yang kita yakin lah. Walaupun keluar daripada apa lumah najih tu macam telur apa semua tu kan. Ha, keluar tu sama juga. Tapi ya yes, kerana keluar dia tu sebagai telur. Ha. Dan telur nanti tu keluar dia sebagai telur. Kemudian telur itu diram tu jadi anak balik. Jadi keluar dia itu bukan sebagai naji yang keluar sebagai naji ni Allah mesti Muhammad ia tak boleh dah berubah ia tetap jadi naji kalau telur kan ayam bertelur kemudian dia mengeram itu tukar jadi apa menetah jadi anak ayam balik yang nilai yang disebut dalam ayat yang kita baca Allah mesti Muhammad Uh, dalam wirit seket uh, wirit tu kan tulilul laila fil nahari wa tulilul nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayiti wa tukhrijul mayyita minal hayy ha. tafsir fi al-quran al-syahid syed kutub kata ah, inilah uh, keluar telur daripada ayam kemudian daripada telur keluar ayam pula ha dia duduk main pemusing gitu ha daripada yang hidup keluar yang mati itu keluar lu mati telur tu tak hidup lagi tu kan ha. Ha, kita goreng telur tu, kita pecah ke telur waktu bek goreng, ada nampak ayam, ada nampak ayam lagi. Ke? Kemudian daripada mati telur yang yang disebut tadi ni, iaitu kita pecah dia tak jadi ayam lagi. Ke? Kemudian bagi ngeram dia. 21 hari keluar jadi ayam pula. Ha tu. Nak sebut tu. Nak sebut apa? Tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Ha. Tu antara contohlah. Ya daripada Allah Subhanahuwataala uh, Al-Quran ya eh? uh, penjelasan daripada Al-Quran baik muslimin hadirin yang dirahmati Allah maka <coughs> demikian dalam uh, perbincangan kita malam ini iaitu berkaitan dengan perbuatan-perbuatan Allah maka akidah eh, kita Ahli Sunnah Wal Jamaah seperti yang kita sebut tadi nah uh, yang baik daripada Allah yang buruk eh, yang buruk ni uh, dari sudut ikhtiari kita jadi kita merendah diri kita katakan ya bahawa yang buruk daripada diri kita ya sama juga daripada ku ma asabaka min hasanatin apa-apa yang baik datang daripada Allah ma asabaka min sayyatin famin nafsik apa yang buruk daripada diri kamu dalam erti kata yang ikhtiari kita yang kita duk buat ni pilihan kita ni tadi kita hakikatnya Allah jua ha tu itu pada sisi Allah Subhanahuwataala pandangan kita ahli sunnah wal, wal jamaah Cuma kita tidak meletak kufur kepada pandangan Mu'tazilah tadi ni Karena dia tidak mahu menisbahkan kejahatan tadi ni Keburukan tadi itu kepada Allah yang bersifat maha mulia Cuma Jabariyah ni dah kenal dah jauh sangat Sangat taksir tadi tu ha. Pasal semua meletakkan pada Allah belaka ha. Letak di Allah belaka Ha, wahad dia mana dia tak ada pada sisi ikhtiari tak boleh tak tak, tak, tak boleh letak salah di dia Ha, bila kata tergagah belaka ni tergagah belaka mana bila tergagah belaka tu tak ada perkara ikhtiari yang disebut mem memberi kesan kepada diri dia yang ikhtiari tu memberi kesan perkara yang kita pilih tu nah ha, dalam kehidupan kita hak dalam pilihan kita tu yang menanggung yang kita tanggung tu baik baik yang baik tu bajikan mendapat ganjaran pahala mahupun yang buruk mendapat dosa ya, dan adab daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik demikian. Maka pada sisi Allah Subhanahu wa Muhammad, i'tiqad al-sunnah wal jamaah masih lagi meletakkan pada sisi perbuatan itu, perbuatan Allah tadi wahdaniyah Isa tu tadi ia duduk di bawah uh, tajuk ni sifat yang wajib bagi Allah yang keenam. Nak letaknya tadi lah. Ya, kita bicara dulu kan perkara yang kedua. Dalam membahaskan uh, Allah Musayana Muhammad yang ketiga, wahdaniyah pada perbuatan. Esa pada perbuatan. Ha. Maka tidak ada bahagian Allah SWT pada sisi makhluk ni. Ya. Mana pada sisi makhluk dalam pilihan dia tadi tu dia menanggung salah. Cuma hakikatnya kerana ia kerana berlaku bila berlaku dalam kehidupan ni. Ya. Semuanya dengan kudrah dan iradah daripada Allah SWT. Baik, muslimin muslimat adin hadirat yang dirahmati Allah. Maka demikian. Maka di situ selesailah kita membicarakan sifat yang wajib bagi Allah sifat yang keenam iaitu wahdaniyah. Maka insya-Allah pada pertemuan yang akan datang kita akan membahaskan uh, pengkelasan sifat 20 ni. iaitu sifat nafsiyah, uh, salbiah, maani dan ma'anawiyah Ya, empat pengkelasan dia, empat empat kelas daripada 20 tadi ni dikelaskan menjadi empat. Dan insya Allah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang sekiranya diizinkan Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah demikian apa yang kita bicarakan pada malam ini mudah-mudahan menambahkan lagi kepahaman kita akan perkara yang kita bincangkan pada malam ini agar uh, keluar kita daripada uh, apa itu kesamaran ya kejahilan maupun kesamaran khususnya dalam perkara yang kita bincangkan tadi ini. Mudah-mudahan kita tergolong dalam golongan hamba Allah yang benar-benar beriman dan bertakwa kepadanya. Amin. Allahumma amin. Sekadar itu mudah-mudahan beroleh manfaat dan beroleh rahmah, barakah, keredaan, keampunan dan diganjari dengan ganjaran yang setimpal. Amin. A'udzu minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu <tune> wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مأسوما ولا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معسوما اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة سنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين تنقوه مجلس علم كتاب هذا ملام إني لنقل بجاء تسبيح كفارة دن سورة العصر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خس إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته